B. B. Apa? B. Apa? Ba. Berapa? B. B. Apa? C. Ata. Ba. Baca. B. I. I. B. Ubu. I. Ibu. Sebelahnya. C. C I C. C ata. C. Cica. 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 Bawahnya, ayo dek. Bawahnya cica. B. D. A. D. Ada. D. U. Du. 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 Da. Du. Du. Sebelahnya. I. I. C. C. A. A. Ca. I. I. Ca. A. A. B. D. D. A. A. Da. Da. A. A. Da. Da. Sebelahnya. Sebelahnya. Oh, cedek-cedek toh. C. A. C. A. Ca. C. A. Ca. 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 Bawahnya. Bawahnya ini. B. D. D. A. Ca. D. A. Ca. Da. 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 Sebelahnya. Da. B. E. B. E. B. D. A. D. A. Da. B. B. Da. Bawahnya. B. U. B. U. Iki lho. D. B. U. B. U. Bu. D. D. I. D. Bu. Budi. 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 Pak guru ya. Iya. Iki. B. O. B. O. Bu. C. C. Aca. Bo. Bota. Bota naga. Iki. E. B. I. I. B. E. E. B. Apa sih orang usah ngunu? Kena elek ngunu ku ayo. Ini B. E. B. E. B. B. I. B. I. B. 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 Baby. Beb. Ayo tuh, sing serius. Bawa sendiri. C. U. C. U. Tuh. C. C I T maten cu cucu cuci dilihat tau hurufnya C A C A ca B E B E B ca cabe pinter.